Selamat petang bos, Proton Persona 1.6 manual tahun 2013. Kereta masih cantik, cat baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kredit dan loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik.